Rusum buat ladasan ini kena, apakah YouTube channel itu boleh sahaja pilihkan dua. Menu dalam bunuh tawat rusum buat hak. Ia lihat video kita tu beri kiri materi hiba video dia dah ikhlas sudah. Atau dini pasuru hayat dia sihat hati tak kuat. Video ni pan niwada mana risa acara puji omal pe. Sobit ini mian channel tawat kini lah sihatin dua. Anu emak kali tulur pandemak patu kerah, emak ada horror ke kali tulur biduli kasut beri kiri materi bu, pirodih dekpi mata kartu tu kerana lesai umah se janata bagin beri doro nanti lasiri ne. Memeni musim buat ladas ni indah ni kini mata apa gaya YouTube channel subscribe kerah belaikan ni kreatif kerana.